Mengapa Allah buat malam ini hujan? Mengapa Allah turunkan air? Sebenarnya Allah ingin menunjukkan kepada Abdul Somad, wahai Abdul Somad, kau selama ini belum tahu bagaimana orang Terengganu mendengar tazkirah. Inilah orang Terengganu yang sesungguhnya. Cerita ini akan kau bawa dari Pulau Sabang di ujung Aceh sampai ke Papua. Aku pernah sampai Terengganu menyampaikan tazkirah. Hujan lebat datang, mereka tetap bertahan. Jangan bersedih ketika kau didustakan. Jangan bersedih ketika kau dibunuh karaktermu. Jangan berduka cita ketika tidak ada manusia yang menerimamu. Karena sesungguhnya itu hanyalah cara Allah menguatkan hatimu, karena Dia ingin mengangkat derajatmu, menempatkan di tempat yang terpuji, memperlihatkanmu sesuatu yang tidak pernah Dia perlihatkan kepada manusia yang lain. Dia buat hatimu hancur berkeping agar tidak lagi ada tempat makhluk dalam hatimu. Yang ada hanya Allah semata. Ma fi qalbi ghairullah. Pada saat itu mentalmu sudah kuat, layaklah engkau berada di tempat yang terpuji. Kalau ada orang menyakitimu, jangan berduka. Kalau ada tetangga, sahabat, kawan baik meninggalkanmu, jangan berduka lara. Karena sesungguhnya di balik itu semua, fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Idza daqat 'alaika dunya. Saya datang masa nak cop, ditanya di KLIA 1 gitu. Awak nak ke mana? Nak Kuala Lumpur. Ada surat jemputan. Nak buat apa? Nak buat kerja ke? Berapa hari? 3 hari. Nak buat kerja ke? Tak. Nak tazkirah. Awak ikut tazkirah ke bagi tazkirah? Dalam hati saya, awak tak tengok YouTube ke? Perempuan Islam pakai hijab. Lama saya fikir, nampaknya dia selalu tengok Ustaz Azhar Idrus lah. Dia tak tengok saya. Mana surat jemputan? Saya tunjuk handphone, saya tunjukkan. Ni dia tengok. Oh, hari Ahad awak di TV Al-Hijrah. Ya. Awak bagi tazkirah ya. Awak masuk TV lah kan. Ini salah. Datanglah kawan dia sebelah lelaki. Kata, itu Ustaz Somad tahu kata. Saya ada 2 dalam hati saya. Pertama, mungkin dia tak suka tazkirah. Yang kedua, mungkin saya terlampau muda untuk disebut Ustaz Somad. Tapi baiklah saya pakai nombor 2 itu. Ini kisah nyata. Mudah-mudahan dia tonton cakap saya. Makanya kata Nabi, khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum fil Islam. Dulu sebelum kau hijrah, kaulah orang yang paling lantang berbicara, kaulah yang orang paling menentang. Tapi setelah kau hijrah, kau juga lah yang orang paling lantang bicara untuk menyuarakan kebenaran. Itu makna hijrah. Apa pandangan Ustaz tentang ilmu Ustaz Abdul Somad dari Indonesia? Apa ni? Apa? Gini ha. Kerana Ustaz pernah duduk satu pentas dengan beliau. Saya selalu ikuti ceramah beliau di YouTube. Baik. Ustaz Abdul Somad ni, dia orang yang banyak ilmu. Yang banyak ilmu ini tidak Ustaz Abdul Somad, tapi ramai. Cuma Allah beri kelebihan kepada dia untuk mengolah ilmu itu, untuk menjawab persoalan-persoalan kepada masyarakat dengan begitu cepat. Itu dipanggil anugerah Allah kepada beliau. Faham lagi? Saya bukan nak duduk sepentas dengan dia, saya nak pergi dengar dia. Cuma saya nak pergi berjumpa kawan 4 hari di Pekanbaru. Nak ziarah kawan-kawan itu orang Pekanbaru. Dia ziarah kita di Terengganu. Setelah 2 tahun kita nak ziarah dia pula.
Bila kita nak jaga, kita khabarlah. Aku nak pergi sekian hari bulan, 4 hari. Mun carilah. Ustaz Abdul Samad ni ada mengajar tak di Pekanbaru? Sebab kalau ada mengajar, aku nak pergi dengar kuliah dia. Faham tak ke? Dia pun budak kawan ni, dia pergi khabar kepada kru Ustaz Abdul Samad. Kru Ustaz Abdul Samad khabar ke Ustaz, suruh kita sederak naik atas petah pula. Kita nak dengar je. Sebab tu kita yang sebenarnya tidak layak untuk sepentah dengan Ustaz Abdul Samad. Kerana ilmunya terlalu banyak. Nak banding dengan ilmu orang dulu-dulu tak ada bandingan. Cuma dalam zaman moden ini terlalu banyak ilmunya. Soalan seterusnya. Besarkan Allah dalam hatimu supaya dunia ini kecil dalam pandangan matamu. Besarkan Allah dalam jiwamu supaya kau melihat ujian itu kecil. Dunia ini tak sampai setengah sayap nyamuk, saudaraku. Dunia ini tak sampai setengah sayap nyamuk. Man arafat dunia hanan alaih. Siapa yang tahu hakikat dunia, maka ringan dunia ini baginya. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Jangan jadikan dunia ini cita-cita terbesar kami, ya Allah. Jangan jadikan dunia ini harga terhadap ilmu kami. Dunia hanyalah jembatan menuju akhirat. Ad-dunya balaghun ilal akhirah. Kalau ditakdirkan Allah, kita masih menikmati dunia ini sampai besok pagi, jadikan dunia ini sebagai amal soleh. Tapi kalau dunia ini hanya berakhir sampai nanti malam, berarti husnuzan. Allah ingin membuat kita berhenti daripada dosa. Andai masa muda kita penuh dosa, andai masa muda kita penuh narkoba, andai masa muda kita penuh zina, wal iyadzubillah wa na'udzubillah, jangan sangka Allah tutup pintu taubat. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi. Allah tak terima taubat orang yang mempersekutukannya. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Tapi taubat selain itu diterima, dibukakan Allah Ta'ala. Mari perbaiki anak menantu, cucu, kawan, sahabat, andai talat, ajak ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah salah satu memperbaiki yang masa lalu, kita perbaiki di masa yang akan datang. Di antara tujuan Allah mengapa Dia buat kita masih hidup di akhir tahun ini, liya'lamallahu allazina amanu. Allah menguji siapa yang masih tetap dalam istiqamah iman dan Islam.